Pilihan raya kecil PRK Nenggiri. Umno akan memuktamad senarai calon pada minggu depan dan lambang Barisan Nasional akan digunakan pada PRK berkenaan. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, UMNO Gua Musang telah menyenarai pendek nama calon bagi PRK tersebut. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Jeli 2024 di Bukit Nangka. SBR tetapkan penamaan calon PRK Nenggiri pada 13 Ogos dan akan berlangsung pada 17 Ogos. Terima kasih.